Assalamu alaikum everybody, welcome to Papers Please. Kita akan sambung kepada hari ke-10. Anak kita sakit lagi, so aku kena kasih dia ubat. And kita jalan pergi kerja lah, macam biasa. Hi. Wow, simpan dulu. Aku nak simpan. Itu macam orang VIP je. So aku tutup jap. Buka kedai. Bersihkan semua meja. Bersihkan. Sapu. Kita lap kena buku. Aku masih tak tahu ni untuk apa. Okay, tutup lah. Hi. So, You are inspector here. This makes you my responsibility. You have received 12 certificates. Okay. Dude, aku dapat citation aku sikit. Wait, aku tak baca dulu dah. Entrance property with visit today, but heavy. Okay. Taruh dari baru. Visiting relative, berapa lama? Untuk 12 minggu, okay. Okay. Matching data. Muka kau, mata sepet. Okay, cantik. Matching data. Aku rasa kau okay. Okay, last kali kita tengok kau di mana. Original map kau daripada Ateria. Sebetulnya so, okey cantik. Kau lepas. Terima kasih kerana buat kerja aku senang. Terima kasih. Next, please. Oh ya Allah. Aku tak reti sangat berlakon, tapi kalau aku reti berlakon, aku suka berlakon dengan game ni. Transit to the country berapa lama? 2 hari. Okey cantik. Passport kau tak kena. Check again. Detain. Jangan main-main. Next please. Oh wait, buka kedai. Hello, papers please. Visit purpose of your trip. Visiting. Basic rule. Entry permit tak ada. I lost it. Okay, kalau gitu kita just detail. Bye-bye. Detain. Keluar je lah. Wait, what? Jadi bom ke? Oh, wow. Siapa suruh tak keluar awal? Oh, wait, aku kena. Wow, dia kena hentak kat kepala. Sakit, sial. Passing through, transit, berapa lama? Okay, so dalam, kalau siapa yang beratur tu nampak, jangan nak langsi sangat. Kalau tidak, aku panggil orang lain untuk tendang kepala kau dengan pistol. Tendang kepala dengan pistol. Macam tak kena ayat. Okay. So semua okay. Jambang. Okay, cukup sama saiz. So kita tengok daripada United. I don't understand. Detain. Wow. Ramai dia orang buat hal. Ramai dia orang buat hal lagi ni. Banyak duit aku boleh dapat ni. Hello, papers please. Berapa lama nak buat apa sini? Visiting. Berapa lama? Dalam sebulan. Okay, cantik. Cuci mata still pakai. Okay, power tak naik tu. Nama sama? Nope. Nama. Okay, lagi sekali passport aku nak check. Okay. Okay, aku nampak gaya macam semua okay. United juga. Kansas City, ejaan tak kau salah. Okay, cantik. Kalau gitu, kau lepas tak ada masalah dengan kau. Jangan buat masalah dengan aku. Thank you. Next, please. Tak ada citation. Terima kasih. Hi, order. Starting tomorrow, let them pass. Esok lah aku pergi. Malas aku. Apa dia lubang dia kasi. Okay, apa purpose of the trip? Visiting friends. Okay, visiting berapa lama? 8 weeks. Okay, 8 bulan. Oh, apa ni tarik tak salah.
Man. Aku rasa aku bawa satu aku lepaskan. Heish, susah betul lah. Next, please. Papers, please. Visiting press. Okay, bagus. Oh, ya ke? Bagus lah kalau gitu. Alalang, mana kau punya pasport? What passport? Okay, pasport dia macam ni, tapi dia lagi tebal. Okay, next. Papers, please. Macam-macam betul kain nak manusia ni. Okay, visiting berapa lama? Sebulan, cantik. Kan senang jujur macam tu. Oh! Check again. Nope, I just detained. Dude! But, aku dapat duit tak? Untuk tak bagi dua lepas ni. Dah lah aku. God. Okay, visiting, passing through, transit. Berapa lama? 2 hari. Okay, cantik. Matching data. Matching data. Muka kau sama. Kau jantan. Nama kau betul tak betul? Oh, hey, fingerprint. Cepat. Aku klik. Nice. Matching data. Security clear. Okay. Semua okay. Aku rasa aku nak check tempat duduk kau jap. Kelencia. Vector. Okay, cantik. So, ni lepas. Ni kasih kau balik. Kasih balik. Thank you so much. Dia kali tukar pasport kalau dah tukar nama. Saya nak menyusahkan aku. Tak ada citation. Nice, tak ada citation. Terbaik. Papers, please. Okay, buat apa kau nak jalan datang sini? Immigrating forever. Kau lucky ke? Oh no, aku kena tak gambar ke? As the document says, search. Damn it. Aku malas betul lah tak gambar tak gambar ni. Alah-alah dia cakap tak gambar tu, aku buat benda lain dulu lah. No. Yep, perempuan. Tapi... I don't know what to say. Detail! Keluar. Next. Oh, banyak gila duit detail dapat ni. Oh, sorry. Oop. Lagi sekali dia campak tebus daripada tingkap tu. Okay, so dia work setahun. Okay, let me check nama. Okay, until semua cukup. One by one kita check. Aku tak nak kelangkabut dan aku tak nak lambat sangat. Well, dia pun orang terakhir, so biar dia lepas je lah. Mampu lah. Aku nak balik rumah, aku nak jumpa family aku. So ni sebenarnya macam mana ni? Pusah. Aku tak dapat fikir. Esok lah. Okay, semua okay. So kita tak bersejuk satu malam tak apa kan. Kita kat Malaysia ni panas tau. So jangan komplain sangat. Aku tak tahu. Aku rasa aku akan biarkan. Kita akan biarkan heat matikan untuk malam ni. Tak apalah. Bukan selalu. Okay, so walk to work. Aku akan cuba buat episode ni pendek sikit pasal aku tengok video sebelum ni macam terlalu panjang. So aku nak tu. Okay, first thing first, aku nak, okay, inspector a break-in at MOA. Office may have compromised our documents. Nothing important was stolen, but intelligence suggests contestants have already begun forging official Asasco document. Foreigners double check their requirement document contain valid seals, correct mistakes or wrong seals against the operation and the... Okay, sebelum tu biar aku nak tengok dulu macam mana nak selesaikan ni. Oh. Wait. Aku ada kertas tak? Jap.
Aku tak ada kertas tapi aku ada marker. So aku tulis kat satu mistake. STPHEMIGRAIRE. Okay, Stephanie Krate. Okay, kita tak atas ni pula. Yes. Wah, pandai siut. Bagus tu. Kalau aku watch ni best juga ni. MIKHEIL Mikhail SARATOV Mikhail Saratov. Okay, so ni aku akan letakkan depan monitor aku supaya aku tak lupa. Confirm aku akan lupa juga. And we start our day. So sekarang ni transit kita tak sini. Tak ada undang-undang baru. Yeah, wait, aku rasa ada undang-undang baru. Come to visit. Do you stay? Okay, ni bukan orang tu. Nama betul. Patutlah macam masa tu Markiplier dia buat apa tu live streaming. Dia cakap dia tak akan record Papers, Please. Dan aku faham kenapa dia tak nak buat macam tu. Pasal Papers, Please ni kebanyakan dia adalah kau kena berfikir. Kau tak boleh nak banyak bercakap dalam game-game macam ni. Pasal ya, macam aku sekarang pun aku susah sikit nak cakap. Pasal otak aku berfikir untuk nak baca diorang benda tu. Oh shit, aku tak boleh. Damn it. Eh, serius aku kena lepaskan dua orang ni hari ni. Damn it. One dia. Shit, aku kena betul-betul lah. Tadi apa tak buat? Entry permit. Ni tak ada. Damn it. Dah, jangan banyak memikir. Ada orang lain nak buat ni. Muka jantan. Muka. Okay. Pasport betul. Okay, so kau dari import tempat di. Okay, so kasi semua cukup. Entry permit lepas. Oh god, kalau ni aku tak lepas ni aku ada 3 citation. Aku saman 3 kali. Yes, tak ada citation. Okay, papers please. Kan kau apa bukan? Tak ada correction, salah sebenarnya. Okay, muka. Okay, jantan. Okay, staskan. Staskan. Kau nampak aku senyap benda tadi tu. Masa aku takut sangat untuk buat silap. Aku dah dah ada satu citation. Aduh. Okay, next. What? Good morning. Masa jalan tak? Eh, masa jalan tu. Wait, morning. Unit 7 people. Ni 5. Okay. That's not enough. Yeah. Yes, I know. Mana cukup? Kau nak kasih, kau nak bayar aku berapa sekarang ni? My wife is sick. No, aku dah buat kerja kau. Kau kena kasih aku duit. Okay. Yang penting kau kena kasih duit kat aku. Aku dah buat kerja apa yang kau suruh. Aku dah buat benda apa yang aku dah buat apa yang kau suruh aku buat. Kau kena bayar aku. Visit on your trip. Visiting. Berapa lama? Few months. Okay. Few months. I don't know what to say. Detain! Okay, aku dah detain. Please kasih aku duit yang betul. Jangan kasih aku $5 je, RM5 je. Papers please. Orang pertama dah sampai. God damn, aku kena citation. Pasal dia tak ada apa-apa dah shoot. Aku check out rumah dia. Damn it. Last warning dah. Okay.
kau tak ada tu ke? Oh ni. ni tak terpilu. Entry permit visiting berapa lama? 14 hari. Okey, cantik. Nama kau betul? Pasport kau betul. Tarikh kau. Tarikh. Wait, kau cakap kau ni perempuan kan? Kenapa muka kau macam lelaki? Are you a woman or a man? Why do you ask? Search! Okay, kita buat benda lain dulu sebelum kita tengok kat gambar. Kau boleh Atagria Outer Kismo, okay? Okay, kau ada batak. So, kau bukan ni lelaki. Kau bukan ni perempuan. I don't know anything about this. Dating! Oh wow. Mike spike aku tinggi gila. Aku cakap terlalu kuat. Minta maaf sampai pakai headset. Game ni terlalu seronok tu aku. Okay, work permit. Okay, dia kerja. Berapa nama? For half a year. Okay, 6 bulan, cantik. So, nama kau betul? Okay, nama ni betul. Accounting. Until Machine data okay. Passport kau. Muka. Sebab aku sekarang dah tak percaya dengan apa-apa dah. Okay, aku nampak gaya macam semua okay. Work pass aku tengok. Dia punya hammer ni betul. Sekarang ni kita tengok kau daripada United. Tempat duduk. Yep. Semua cantik. Tak ada masalah. Terima kasih banyak. And welcome. Next please. Tak ada citation. Okay. Okay, bukan kau orang ni. Visit relative. Berapa lama? 60 hari 2 bulan. Cantik lah. Tarik. Okay. Muka. Ini yang mata tak terbuka tu. Okay. Kita map. Kalencia. Nama tempat betul. Documents. Kita pergi ke entry permit. Okay, semua betul. And kau boleh lepas. Terima kasih banyak. Okay, good. Cause no trouble. Last person please. Ngam-ngam untuk orang terakhir. Okay. Transit 14 hari. 2 weeks 14 hari tu. Okay, so nama kau? Muka kau macam lelaki. Okay, matching data. Kalau dia cakap matching data, aku terus percaya. Pasal aku Kita ikut game kan. Mesti akan ikut cakap dia. Oh, sengit sikit, minta maaf. Okay, last person. Last person. Invalid expiration date. Ah, man. RM5 kena potong. Aku kena penalty. Okay, both. Kita shortcut. Oh my god. Aku dapat RM1,000. Okay, aku dapat bribe 5. Aku dapat RM1,000. Aku kaya. Dude, aku dapat RM1,000 daripada as a gift. Dude. Aku nak ambil tak? Ah? Ambil lah. God damn. Ambil lah. Tapi aku dapat 7 je. So tak apalah, aku rasa aku akan bagi semua makan. Pasal kita dah kaya sekarang ni. Kita tidur dan aku nak buat lagi satu sebenarnya. Tak apalah. Episod pendek sikit kali ni. Pasal aku pula tidur dah. Dah pukul 2 pagi dah. So I will see you guys again in the next episode. Kalau korang still suka, beritahu aku juga. Pasal aku tak tahu orang ramai ke tak. Kebiasaan ni dalam 80 orang tengok view, aku rasa itu dah cukup untuk menunjukkan yang korang nak tengok lagi seriously. So see you guys in the next episode. Bye bye. Assalamualaikum. Tidur. Oh, ada star.